Entau kan hukum minta cerai dari suami. Hanya elok kan macam tu. Awak Ain dah sanggup buat macam tu Ain. Ish. Tak payah pegang boleh tak? Emaslah. Bi tak fahamlah kejap ni okey, kejap tak okey. Ni kan Bi tak ada perasaan ke? Ha? Kesian je buat macam tu. Bi. Bi jangan buat ni macam ni Bi.